Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan Tuan Imam, yang berbahagia datuk-datuk, datin-datin, pengerusi dan ahli jawatan kuasa Tadbir Surah Sabah, tuan-tuan, puan-puan, seterusnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Pertamanya marilah kita sama-sama merafakkan kesyukuran kita kehadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan rahmat serta izinnya, maka kita dapat dipertemukan dalam majlis forum pada malam ini. Majlis mengalung-alungkan serta mengucapkan jutaan terima kasih di atas kehadiran ahli panel dan juga moderator serta semua jemaah dalam majlis ini. Tuan-tuan, para jemaah sekalian, tajuk forum kita pada malam ini ialah penjelasan amalan tarikat mengikut syariat Islam. Ahli-ahli panel jemputan kita pada malam ini terdiri daripada yang pertama, yang berbahagia Sahibus Sahamah Ustaz Haji Muhammad Azamir bin Haji Alias, iaitu Timbalan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Ahli panel yang kedua, yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Mat Jaiz bin Kamus, iaitu Ketua Penolong Mufti Jabatan Mufti Negeri Selangor. Dan moderator kita pada malam ini ialah yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Muhammad Ayub bin Wari, iaitu Penolong Pegawai Tadbir Pejabat Agama Islam Daerah Hulu Langat, ringkasnya PAID. Tuan-tuan, para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, majlis forum kita pada malam ini adalah anjuran unit penyelidikan dan pembangunan Pejabat Agama Islam Daerah Hulu Langat dengan kerjasama Surau Al-Sabah. Tuan-tuan, para jemaah, sebelum majlis forum ini diteruskan, ada baiknya kita sama-sama mendengar sepatah dua kata daripada pihak penganjur tentang latar belakang sehingga tercetusnya idea untuk mengadakan forum ini. Bagi tujuan tersebut, majlis dengan segala hormatnya menjemput serta mempersilakan yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Muhammad Nur bin Khalid, iaitu Ketua Unit Penyelidikan dan Pembangunan Agama Islam Daerah Hulu Langat. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati pengerusi majlis, yang berbahagia pengerusi Surau As-Sabah Seksyen 3 Bandar Baru Bangi, Kenal Besara Haji Muhammad Abu bin Ali, yang saya raikan ahli-ahli panel pada malam ini, Sahibus Samah Ustaz Haji Nur Azamir bin Haji Alias, Timbalan Mufti Negeri Sembilan. Ahli panel yang kedua, Ustaz Mat Jaiz bin Kamus, Ketua Penolong Mufti Jabatan Mufti Negeri Selangor, serta moderator Ustaz Muhammad Ayub bin Wari, Ketua Unit Dakwah Pejabat Agama Islam Daerah Hulu Langat. Yang dihormati Ustaz Haji Hanafiah bin Syahrani, Nazir Masjid Al-Hasanah Bandar Baru Bangi, ahli-ahli jawatankuasa Surau As-Sabah, Imam Bilal dan semua jemaah yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu saya mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmatnya sekali lagi
saya dapat berucap di sini kali kedua. Kali pertama, kita telah mengadakan satu program di sini beberapa tahun yang lepas. Kita telah jemput Timbalan Mufti Negeri Selangor menyampaikan ceramah mengenai ajaran sesat secara umum. Dan pada malam ini, program kita yang kedua di sini, kita buat forum yang lebih khusus mengenai penjelasan amalan tarikat mengikut syariat Islam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, daerah Hulu Langat merupakan di antara daerah yang paling banyak ajaran sesat, mungkin jatuh nombor 2 selepas Gombak. Ajaran-ajaran sesat ini sama ada dalam bentuk pemikiran ataupun amalan-amalan tarikat. Dalam bentuk pemikiran serupalah ajaran-ajaran Syiah, Wahabi, dan tarik yang masalah yang sekarang ini di Hulu Langat yang banyaknya adalah tarikat. Untuk pengetahuan tuan-tuan, terdapat dua tarikat yang besar di Hulu Langat ini. Pertama, tarikat Aurat Ismailiyah yang beroperasi di Madrasah Nurul Iman di Jalan Kuari Sungai Long, dekat Sungai Serai sana, Hulu Langat. Yang kedua ialah tarikat Naqsyabandiyah Haris Yahya yang beroperasi di Sungai Pening-Pening, nama pun Pening, orangnya pun Pening, di Semenyih, Jalan Semenyih, ada Taman Naqsyabandiyah sana. Jadi tarikat Aurat Ismailiyah inilah yang utamanya. Kalau tuan-tuan lihat dalam YouTube pun ada, kalau biasa tengok internet, tarikat ini dia amalan dia pelik sikit. Bila dia berzikir, dia macam orang berjoget, melompat-lompat, tepuk-tepuk dinding. Saya sendiri dapat lihat, biasanya dia buat pada malam Jumaat di Madrasah Nurul Iman di Jalan Sungai Long, Jalan Kuali Sungai Long. Jadi kita pun tak tahu dari mana dia dapat amalan ni, berzikir melompat-lompat ni. Adakah nas yang menyuruh kita berzikir sampai menjerit-jerit melompat macam orang kena rasuk? Dan Tok Gurunya pun dah meninggal tapi masih lagi beroperasi di sana. Pejabat Agama Islam ataupun JAIS memang telah ambil tindakan, tapi amat sukar untuk kita melumpuhkan semuanya sebab kekurangan bukti. Apa yang kita boleh tangkap, apa yang kita boleh buat ialah pada awal tahun ini kita telah, pihak penguasa Pejabat Agama Islam daerah Hulu Langat dengan kerjasama penguasa JAIS telah melakukan tangkapan kepada dua orang penceramah tarikat ini. Dia buat majlis pada untuk Maulidur Rasul, kita telah tangkap dua orang. Itu yang boleh kita dapat senang untuk dakwa di mahkamah, kerana mengajar tanpa tauliah. Dan ini kita tidak hebohkan. JAIS kadang buat tindakan, kita tak hebohkan, bukan untuk cari populariti. Dan senyap-senyap kita tangkap, tapi masih lagi beroperasi di Sungai Long tu. Yang ni memang telah difatwakan sesat. Dan satu lagi ialah tarikat Naqsyabandiyah Haris Yahya. Yang ni pun susah kita nak ambil tindakan kerana dia telah passing. Dia passing kepada anaknya pula. Haris Yahya ni dah tak ada. Jadi dalam fatwa kata Haris, tapi yang amalan ni dia serah pada anak. Jadi masalah dari segi untuk tindakan. Walaupun kita biasa membuat pemantauan dan siasatan, dan mungkin satu hari nanti kita akan buat tangkapan juga. Jadi itulah sebabnya kita, pihak JAIS dengan kerjasama surau-surau dan masjid di daerah Hulu Langat ini, dan juga pihak zakat, pusat zakat, mengadakan ceramah, seminar, forum mengenai ajaran sesat, supaya kegiatan yang boleh menjejaskan akidah umat Islam ini dapat dibenteras. Jika tidak, kita akan nanti kita khawatir anak-anak kita sendiri nanti akan terjebak dalam ajaran sesat. Apakah yang mendorong mereka ini, terutamanya ahli-ahli tarikat, melakukan amalan yang terpisah dari ajaran Islam? Kerana mereka tidak mempunyai ilmu ataupun keahlian dalam tarikat ini sendiri. Mereka menyimpang daripada syariat Islam.
kerana mereka sendiri tidak berpandu kepada sumber perundangan hukum Islam. Kalau tuan-tuan mengaji syariah dalam Islam, dalam mazhab Syafi'i, sumber perundangan kita ialah, sumber hukum kita ialah empat: Al-Quran, As-Sunnah, Ijma' Ulama dan Qiyas. Dan mazhab-mazhab lain dia ada tambahan lagi, ada istihsan, ada istishab. Tapi golongan ini dia tak mau berpegang kepada hukum, sumber-sumber hukum ni. Kalau dia lihat dalam hadis, adakah berzikir secara melompat-lompat ni ada tak dalam hadis? Tentunya tidak ada. Dalam ijma' tentunya tidak ada. Tapi mereka menggunakan akal fikiran dan logik mereka sendiri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum saya menutup ucapan saya pada malam ini, Tuan Pusi minta wawarkan mengenai perancaran dana untuk menaik taraf surah As-Sabah ini. Jadi selepas ini kepada tuan-tuan yang ada lebihan wang, lebihan rezeki, bolehlah infakkan. Dan saya dipahamkan sebanyak 4 juta diperlukan untuk menaikkan taraf surah As-Sabah ini. Dan kita pun bersyukur di bawah kerajaan Pakatan Rakyat, banyak program-program agama dan naik taraf surau dan masjid di daerah Selangor, di dalam negeri Selangor ini. Baru ni saya pergi pada Masjid Sri Putra. Masjid Sri Putra di Kepah Kota sana. Dia sedang melancarkan tabung untuk membina kuartus kaki tangan untuk imam masjid dan siap dan semua kaki tangan masjid. Untuk bina apartment 4 juta. Dia sedang melancarkan tabung. Jadi nampak ini satu perubahan yang baik. Masjid sendiri berhasrat berusaha untuk mendirikan kuartus untuk kaki tangannya. Jadi ini adalah satu perkembangan yang baik. Dan tadi pun saya jaga relau, kita ada relau di Pejabat Agama Islam daerah Orangat untuk bakar Al-Quran. Ada masjid yang berminat nak beli satu relau untuk masjid dia. Sekarang yang ada di Sengeraman. Tetapi untuk dalam daerah Hulu Selangor, di dalam daerah Hulu Langat ini, jika ada masjid-masjid surau-surau yang ada Quran-Quran lama yang untuk dilupuskan, bolehlah hantar ke Pejabat Agama Islam daerah Unangan. Kita akan tak lama lagi akan beroperasi sepenuhnya relau tu. Dan relau ni, proses Al-Quran ini yang pertama di Malaysia, dia akan terus jadi air, dia tak jadi abuk dah. Dan fatwa dah, Jabatan Mufti Selangor dah keluarkan fatwa, air ni boleh disalurkan ke longkang sebab dia tak ada jadi ukur Quran lah. Jadi dialu-alukanlah kepada tuan-tuan yang ada buku-buku agama, anak-anak sekolah yang belum, yang ada ayat-ayat Quran dalam buku-buku tu untuk dilupuskan, boleh hantar ke Pejabat Agama Islam di Arab Penangan. Jadi saya tak nak memanjangkan masa. Kita dengan segala hormatnya mempersilakan kesemua ahli panel dan juga moderator ke hadapan untuk memulakan program. Silakan.